Semalam, Sandakan adalah daerah yang mencatatkan kes positif COVID-19 yang paling tinggi di Sabah, iaitu sebanyak 199 kes dicatatkan di situ sahaja. Setakat ini, PPR Taman Harmoni dan PPR Taman Mesra antara kawasan Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan atau PKPD di sana, di Sandakan. Kita mahu mengetahui perkembangan terkini dari Sandakan. Saya mahu terus ke Wakil Esrawani kami di sana, di Sabah, menerusi Skype, Radhi Muslim. Radhi, apa situasi ketika ini di Sandakan? Terima kasih, Lukman, rakan di studio. Setakat ini, kita belum menerima perkembangan laporan terkini berkaitan dengan statistik terbaru untuk hari ini pada Isnin. Dan pada semalam, seperti kita ketahui, Sandakan dilaporkan terdapat sebanyak 199 kes dan ia adalah kes yang tertinggi untuk negeri Sabah setakat semalam. Dan sehingga hari ini terdapat, di Sandakan saja terdapat 11 kluster untuk di Sandakan, iaitu kluster Benteng, LD, kluster Jalan Bomba, kluster Jalan Utara, kluster Ramai-Ramai, kluster Surat, kluster Bisari, kluster Sinusa, kluster Samudra, kluster Megah, kluster Mesra dan juga kluster Jambul. Dan setakat ini terdapat kes yang tertinggi iaitu pada kluster Mesra, iaitu kluster, maafkan saya, kluster Ramai-Ramai dengan 307 kes. Dan setakat ini terdapat 3 lokasi yang dikenakan perintah kawalan pergerakan diperketatkan untuk di kawasan Sandakan ini, iaitu di projek perumahan rakyat Taman Harmoni, PPR Taman Mesra dan juga di Taman Mawar. Dan setakat ini berdasarkan perhubungan maklumat yang kita terima di Taman Mesra, penduduk di sana SOP yang dikenakan terhadap mereka, mereka menerima dan meluluinya dan menjalani PKPD itu dengan mengikuti SOP yang ditetapkanlah. Dan kita kurang menerima aduan daripada penduduk di Taman Mawar dan mereka boleh dibenarkan bekerja kepada penduduk yang memiliki surat kebenaran daripada majikan dibenarkan untuk keluar bekerja seperti biasa. Bagaimanapun, kita ada menerima aduan daripada penduduk di Taman Harmoni, iaitu pada petang tadi saya ada berhubung sendiri dengan salah seorang penduduk di sana, iaitu Puan Helma. Beliau mengatakan SOP yang dikenakan di PPR Taman Harmoni berbeza dengan kawasan-kawasan lain, antaranya berkaitan dengan kebenaran untuk keluar bekerja tersebutlah. Difahamkan penduduk Taman Harmoni tidak dibenarkan keluar bekerja walaupun mempunyai surat kebenaran daripada majikan untuk bekerja. Justru itu penduduk Taman Harmoni memohonlah untuk diberikan kelonggaran selepas sudah ada kebenaran tersebut. Mereka memohon untuk diberikan kebenaran keluar bekerja. Dan seterusnya, penduduk di Taman Harmoni juga meluahkan sedikit masalah di sana, iaitu berkaitan dengan masalah sumber tunai, di mana mereka tidak, seperti kita tahu, semua kawasan dikenakan PKPD ini tidak dibenarkan untuk keluar daripada kawasan tersebut. Namun, penduduk di Taman Harmoni menghadapi sedikit kekangan berkaitan dengan tunai. Di sana diwujudkan sebuah kedai kedai runcit bergerak untuk mereka, memudahkan mereka mendapatkan sumber barangan. Namun mereka menghadapi masalah untuk mendapatkan tunai setakat ini. Dan untuk itu mereka berharap pihak berkaitan dapat meneliti SOP yang diterapkan. Contohnya seperti sebelum ini, penduduk Taman Harmoni pernah melalui perintah yang lebih kurang sama dengan PKPD pada April lalu. Dan untuk mendapatkan tunai, mereka dibawa oleh pasukan agensi Angkatan Pertahanan Awam menggunakan lori. Kiranya mereka dibawa keluar daripada taman tersebut menggunakan lori, pergi ke bank dan mereka boleh mengeluarkan wang. Cuma untuk kali ini, mereka tidak dibenarkan langsung dan mereka menghadapi kesukaran untuk membeli barang walaupun sudah diwujudkan pasar bergerak di kedai runcit bergerak di dalam taman tersebut, Lukman. Okey, Radhi, kita sudah lihat beberapa kenyataan oleh Kementerian Kesihatan sejak beberapa minggu lepas. Tapi saya mahu tanya Radhi, berdasarkan pemerhatian di lapangan di sana, adakah hospital-hospital di kawasan PKPD maupun di seluruh Sabah itu masih lagi cukup untuk menampung kes yang semakin meningkat setiap hari? Baik,
Evan. Setakat ini, berdasarkan maklumat yang kita terima, setakat ini untuk penyakit COVID memang sangat mencukupi. Seperti yang kita ketahui, terdapat beberapa pusat rawatan yang telah diwujudkan ataupun pusat kuarantin yang telah diwujudkan, antaranya di Komplek Tukan, dan ia boleh menampung kira-kira 200 pesakit. Dan setakat ini kita tidak mendengar apa-apa permasalahan yang dikeluarkan daripada mana-mana pihak setakat ini. Dan kita ketahui mereka dari segi PPE pula memang sangat mencukupi lah setakat ini, Lukman. Okey, kami akan terus membawakan kepada anda perkembangan terkini penularan COVID-19 di Sabah selaku negeri yang setakat ini paling teruk terjejas. Terima kasih Radi Muslim.